ناشد.com. بسم الله الرحمن الرحيم، أحييكم بتحية الإسلام، تحية طيبة مباركة من عند الله تبارك وتعالى. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أهلا وسهلا ومرحبا بكم في إذاعتكم، إذاعة معهد الوعي الإسلامي الماليزي إتيم FM. Yang saya hormati penerbit rancangan Hayya Bil Arabiyah, Puan Mona Jasman. Seterusnya tuan-tuan dan puan-puan yang dirahmati Allah sekalian, saya Ustaz Muhammad Rushdi alias bersama dua orang pelajar saya Kamal dan Yusro akan membantu tuan-tuan dan puan-puan di dalam rancangan ini insya Allah. Perkataan yang kita akan gunakan pada hari ini ialah daripada perbuatan yang sedang atau akan berlaku, iaitu fi'il mudhari'. Perkataan tersebut ialah yuhibbu. Yuhibbu maknanya dia suka. Perkataan yuhibbu akan bertukar kepada uhibbu. Uhibbu maknanya saya suka. Dan ia akan bertukar kepada tuhibbu. Tuhibbu maknanya awak lelaki suka. Dan ia akan bertukar kepada tuhibbina. Tuhibbina maknanya awak perempuan suka. Saya akan menggunakan ketiga-tiga perkataan tersebut, iaitu uhibbu saya suka, tuhibbu awak lelaki suka, tuhibbina awak perempuan suka. Saya akan menggunakan soalan daripada perkataan hal. Ma makna hal ya Yusra? Adakah? Adakah? Saya akan menggunakan perkataan ini kepada Kamal. Hal tuhibbu? Ma maknahu ya Kamal? Adakah engkau suka? Naam. Al-lughatal arabiyyah. Ma makna al-lughatal arabiyyah? Bahasa Arab. As'aluka ya Kamal, hal tuhibbu al-lughatal arabiyyah ya Kamal? Taba'an ya Ustaz, uhibbu al-lughatal arabiyyah jiddan. Ma makna taba'an ya Kamal? Sudah tentu. Uhibbu ma maknahu? Aku suka. Al-lughatal arabiyyah, bahasa Arab. Jiddan, sangat. Naam. Maratan ukhra as'aluka ya Kamal, hal tuhibbu al-lughatal arabiyyah ya Kamal? Taba'an ya Ustaz, uhibbu al-lughatal arabiyyah jiddan. Wa anti ya Yusra, hal tuhibbina ma ma'nahu ya Yusra? Adakah engkau suka? Hal tuhibbina bina al-lughatal arabiyyah ya Yusra? La shakka ya Ustaz, uhibbu al-lughatal arabiyyah jiddan. Ma makna la shakka? Tidak syak lagi. Uhibbu ma maknahu? Aku suka. Al-lughatal arabiyyah, bahasa Arab. Jiddan, sangat. Naam. Maratan ukhra as'aluki ya Yusra, هل تحبين اللغة العربية يا يسرى؟ لا شك يا أستاذ، أحب اللغة العربية جدا. Kemudian saya akan menggunakan soalan daripada perkataan لماذا. ما معنى لماذا يا كمال؟ Mengapakah؟ لماذا تحب؟ ما معنى تحب؟ Engkau suka. Al-lughatal arabiyyah, bahasa Arab. As'aluka ya Kamal, limadha tuhibbu al-lughatal arabiyyah? Uhibbu al-lughatal arabiyyah li'annaha al-lughatul ula lil muslimin. Ma makna li'annaha? Kerana ia. Al-lughatul ula, bahasa utama. Lil
المسلمين، ما معناه؟ Untuk orang Islam. نعم. لماذا تحب اللغة العربية يا كمال؟ أحب اللغة العربية لأنها اللغة الأولى للمسلمين. وأنت يا يسرى لماذا تحبين؟ ما معنى؟ Mengapakah engkau suka؟ نعم. لماذا تحبين اللغة العربية يا يسرى؟ أحب اللغة العربية لفهم معاني القرآن. ما معنى لفهم؟ Untuk memahami. معاني. ما معنى معاني؟ معنى القرآن. القرآن. مرة أخرى، لماذا تحبين اللغة العربية يا يسرى؟ أحب اللغة العربية لفهم معاني القرآن. Kemudian saya akan menggunakan soalan daripada perkataan ayu. Ma makna ayu ya kaman? Yang mana satukah? Ayu maddatin. Ma makna maddah? Mata pelajaran. Tuhibbu. Ma makna tuhibbu? Engkau suka? Ha. Iya. Nah. Ayu maddatin tuhibbuha fi al-lughatil arabiyyah ya kaman? أحب الإنشاء والمحادثة. ما معنى أحب؟ أكو سوك. الإنشاء. ما معنى إنشاء؟ بنوليسا. والمحادثة. دان بربولا. مرة أخرى، أي مادة تحبها في اللغة العربية يا كمال؟ أحب الإنشاء والمحادثة. وأنت يا يسرى أي مادة؟ ما معناه؟ متى pelajaran yang mana satukah؟ تحبينها. ما معنى؟ yang engkau suka akannya. في اللغة العربية. Di bahasa Arab. Di dalam bahasa Arab. أسألك يا يسرى أي مادة تحبينها في اللغة العربية يا يسرى؟ أحب النحو والصرف. ما معنى أحب النحو والصرف؟ Aku suka ilmu nahu dan sarf. مرة أخرى، أي مادة تحبينها في اللغة العربية يا يسرى؟ أحب النحو والصرف. بارك الله فيكم. بهذا انتهى وقت البرنامج، ونترككم في رعاية الله تعالى، وإلى اللقاء، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. جملة كتاب الرسالة. جملة كتاب الرسالة.